Terus je patah balik. Kita tak dapat tiba ni. Aduh, kau ada. Ya, open. Ha? Atas open. Atas open. Sini. Dia nampak kita je. Dia tak nampak rumah. Dia datang daerah kita. Dia atas building. Kita kena je 38. Siapa ni? Kawan dia tak ada apa ni? Tak ada apa ni? Ah. Wah, kawan dia tak ada. Dua tengah sekain. Dorang jalan-jalan lah. Ah, dia kat rumah ujung. Terima kasih.
itu. Ada. Pokok ni blok lah, babi ya pokok ni. Oh, dari mana sah? Ada orang pakai sniper juga. Betul. Tadi kereta kena tembak dari mana? Depan belakang. Depan pun ada orang. Tu. Belakang polis naik orang. Mana? Mana kau? Atas, atas. Masa kau expo?
Eh, pas pas ada orang. Boleh snap. Belum. Kalau balik kita. Lagi sikit saya kena kena apa ni? Mata kena. Okay dah. Di knock down. Okay dah mat. Ha. Woi. Sikit saya ni. Ada orang datang. Dia dah apa? Aku dah make it. Tak ada make it. Ada make it. Tak ada. Selamat je. Oh fuck! Ni kau jangan expose. Kita mana tahu ada orang nak tembak kita. Yeah. Bruh, there will always be someone aiming. Kau jangan expose. Ah, what the fuck? Oh fuck! Oh, asal? Kena tembak. Okay. Kena lagi satu. Shit. Itulah. Orang ada ni ke? What the fuck? Yo. Shit. Oh. Orang kat. Dia tengah aim kita. Aim kau. Okay, aku. Oh fuck, di belakang aku. Ada yang mesti. Kita ada satu. Tiga satu orang. Saat. Ya, semua. Siapa tu?
Dekat belakang pokok tu. Bye. Hahaha. Six three. Six animation three assist.